Assalamualaikum. Kami daripada kumpulan sembilan akan membentangkan tugasan dua kami untuk subjek kaedah mengajar. Untuk tugasan ini, kami perlu membangunkan satu rancangan pengajaran harian yang mana kami memilih subjek sejarah tingkatan tiga. Okey, uh, tanpa melengahkan masa, uh, ini adalah ahli kumpulan kami. Okey, uh, saya Najwa Syairah binti Muhammad Sharudin akan membentangkan RPH kami iaitu mata pelajaran sejarah. Seterusnya, um, tarikh ataupun hari 12 Mac 2025 Tingkatan tiga dedikasi, bilangan murid ataupun pelajar seramai 36 pelajar, masa 10 pagi hingga 11 pagi sama satu jam. Perbezaan tema ia adalah perbezaan strategi kuasa barat untuk menguasai negara kita. Tajuk untuk rancangan pengajaran harian kita adalah kedatangan kuasa barat. Akhir sekali adalah kemahiran berfikir ialah menganalisis dan mengingatkan fakta. Seterusnya, adalah standard kandungan. Adalah tentang murid akan mengetahui strategi kuasa barat untuk menguasai negara kita. Seterus itu, standard pembelajaran iaitu murid juga menjelaskan strategi kuasa barat Belanda dalam pelbagai bentuk penjajahan dan murid juga dapat menjelaskan strategi kuasa barat British dalam pelbagai bentuk penjajahan. Untuk objektif pula, di akhir proses pengajaran pembelajaran ini, murid dapat menyatakan strategi utama kuasa barat Belanda dan British dalam menguasai tanah Melayu, membandingkan strategi Belanda dan British dalam bentuk pentadbiran dan akhir sekali murid juga dapat menyatakan kesan utama kuasa barat Belanda dan British dalam menguasai tanah Melayu. Terima kasih Najwa atas pembentangan sebentar tadi. Assalamualaikum dan hai, nama saya Nadira Lisa Diana binti Muhammad Fidaus P155434. Seterusnya, saya akan meneruskan dengan pembentangan kriteria kejayaan. Kriteria kejayaan yang pertama ialah murid dapat menjelaskan strategi penjajahan yang digunakan oleh kuasa barat berserta contoh. Seterusnya, ialah murid dapat menjelaskan strategi penjajahan melalui aktiviti buku pelan. kriteria kejayaan yang terakhir ialah murid dapat menganalisis kesan penjajahan melalui metod pembentangan dan perbincangan. Bagi pengisian kurikulum, elemen merentas kurikulum iaitu AMK atau kepelbagaian kaedah dan teknik pertama sekali ialah nilai murni yang dapat dipupuk melalui pengajaran dan pembelajaran PDP iaitu patriotisme, keberanian, kesedaran dan pemahaman. Kemahiran berfikir yang diterapkan kepada murid pula ialah analisis dan penilaian. Seterusnya, strategi yang digunakan ialah pembelajaran berpusatkan murid iaitu melalui pembentangan dan perbincangan. Selain itu, kemahiran abad 21 yang dapat dipupuk kepada murid ialah pemikiran kritis, komunikasi berkesan dan kerjasama berkumpulan. Akhir sekali, Elemen merentas kurikulum EMK ialah sejarah, ekonomi dan pendidikan moral. Terdapat empat bahan bantu mengajar yang akan digunakan iaitu satu peta dunia yang akan digunakan untuk menunjukkan kawasan jajahan kuasa barat satu helai kertas mahjong dan maka akan diagihkan kepada setiap kumpulan Selain pembentangan bagi membuat penerangan berkaitan perbezaan strategi kuasa barat untuk menguasai negara kita dan akhir sekali iaitu buku teks sebagai rujukan utama para pelajar. Untuk pengaturan sedia ada pelajar, yang pertama ialah murid telah mengatuhi faktor utama kedatangan kuasa barat yang kedua, murid telah mengetahui faktor utama kedatangan kuasa barat. Kebat atau Aiting yang diaplikasikan dalam bilik darjah ialah murid menggunakan peta minda untuk membandingkan strategi penjajah dan yang terakhir ialah murid menganalisis dan dapat membentangkan situasi penjajahan untuk memahami kesan ke atas tanah Melayu. Seterusnya, saya menjemput rakan saya untuk membentangkan slide berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Seterusnya saya Siti Syamila binti Muhammad uh, Nometrik P150833 akan membentangkan mengenai pelaksanaan pembangunan pengajaran dan pembelajaran APH uh, Langkah pengajaran pertama ialah Seindaksi, dijalankan selama 10 minit uh, Isi pelajaran iaitu uh, Pengenalan kepada strategi kuasa barat aktiviti pengajaran dan pembelajaran dilaksanakan melalui proses PDP secara dua hala iaitu uh, pembelajaran berasaskan inquiry dan berpusatkan kepada guru dan murid di mana ianya melibatkan murid berinteraksi dan bergerak secara aktif ketika PDP sedang berlangsung sebagai contoh guru menggunakan peta, peta dunia untuk menunjukkan kuasa-kuasa uh, barat dan pelajar diminta untuk meneka uh, bahan bantu mengajar yang digunakan ialah peta dunia dan peta tanah Melayu. Uh, kemahiran yang dapat diperoleh dalam langkah ini ialah murid dapat mengenal pasti uh, kawasan penjajahan. Elemen merentas kurikulum uh, EMK uh, uh, dalam langkah ini ialah geografi. Uh, nilai murni yang dapat diterapkan dalam pengajaran ini langkah pengajaran ini ialah uh, berani dan semangat bekerjasama langkah pengajaran seterusnya iaitu langkah satu uh, mengambil masa lebih kurang uh, 15 minit isi pelajaran sececi dan kesan utama kuasa barat aktiviti pengajaran dan pembelajaran Iaitu pelajar diminta menyediakan perterminda setiap kumpulan memilih satu kuasa barat dan merancang strategi dan kesan untuk menguasai tanah Melayu guru uh, membahagikan enam kumpulan satu kumpulan dianggotai enam orang ahli uh, pelajar diminta uh, membuat persediaan untuk perterminda Bahan bantu mengajar yang digunakan uh, iaitu kertas maco dan juga uh, marker. Kemahiran yang dapat diperoleh, uh, murid dapat bekerjasama dalam memberikan idea untuk pembentangan yang menarik dan jelas. IMK yang diperoleh uh, menganalisa uh, nilai murni yang dapat diterapkan uh, oleh pelajar dalam langkah ini uh, iaitu bekerjasama dalam kumpulan. Seterusnya, langkah dua, mengambil masa dalam 10 minit. Isi pelajaran iaitu pembandingan strategi, uh, aktiviti pengajaran dan pembelajaran. Uh, guru menayangkan slaid pembentangan dan guru juga menyediakan soalan kuis mengenai pembandingan strategi kuasa barat. Uh, sebagai contoh, Bandingkan strategi British dan Belanda uh, dalam menguasai tanah Melayu uh, Bahan bantu mengajar yang digunakan ialah slide, pembentangan dan helayang kuis uh, Kemahiran yang dapat diperoleh ialah murid dapat mengenalpasti pembandingan strategi kuasa barat Uh, EMK yang dapat uh, diperoleh dalam langkah pengajaran ini ialah teknologi nilai murni yang dapat diterapkan oleh murid uh, ialah semangat protetisme Langkah pengajaran seterusnya mengambil masa 20 minit. Uh, isi pembelajaran daripada langkah ini adalah strategi dan kesan penjajahan. Uh, aktiviti pengajaran dan pembelajaran adalah uh, pembentangan secara berkumpulan. Uh, setiap Uh, kumpulan perlu melakukan persediaan dan perbincangan untuk melakukan pembentangan. Uh, setiap kumpulan perlu menghantar dua wakil dan anggaran pembentangan adalah tiga minit. Guru juga mewajibkan uh, pelajar untuk memberi soalan kepada kumpulan lain. Uh, bahan bantu mengajar dalam langkah ini adalah kertas mahjong. Uh, daripada pembentangan ini, uh, pelajar akan dapat kemahiran komunikasi dan uh, interaksi. IMK daripada langkah ini adalah uh, pengucapan awam dan uh, nilai murni yang akan mereka dapat adalah keyakinan diri. Langkah pengajaran yang terakhir ialah penutup penutup uh, berkemungkinan mengambil masa lima minit dan isi pelajaran daripada langkah ini ialah refleksi dan kesimpulan aktiviti pengajaran dan pembelajaran ialah murid perlu menulis uh, kesimpulan strategi peng, penjajahan dan uh, dalam satu ayat dan berkongsi dengan rakan yang lain guru juga perlu me, uh, memberi ruang kepada murid untuk bertanya soalan tentang tajuk yang berkaitan guru juga perlu Bu, uh, memberi pujian kepada murid atas komitmen yang uh, diberikan semasa sesi pembelajaran. Uh, bahan bantu mengajar dalam langkah ini ialah refleksi bertulis. Dan kemahiran yang uh, pelajar akan dapat uh, ialah kreativiti. Dan guru perlu uh, memberi pujian atas kreativiti yang uh, murid uh, berikan. EMK daripada uh, langkah ini ialah uh, pengucapan awam dan nilai murni daripada langkah ini murid akan uh, dapat kesedaran daripada uh, strategi dan kesan uh, penjajahan ini. Lima aktiviti RPH. Yang pertama peta dunia dan peta tanah Melayu. Ia bertujuan meningkatkan pengetahuan dan ingatan murid Murid dapat mengetahui lokasi sebenar kuasa barat seperti Belanda dan British, serta memahami bagaimana kedudukan geografi mempengaruhi kawasan jajahan. Yang kedua, peteminda. Ia bertujuan meningkatkan kefahaman dan ingatan murid. Peteminda dan perbincangan sesama ahli kumpulan dapat membantu dan berkongsi idea mengenai strategi dan kesan kedatangan kuasa barat. Apabila perbincangan dilakukan, para pelajar dapat berinteraksi sesama mereka dalam menyusun atur idea supaya lebih mudah diingati dan lebih konstruktif. Hal ini kerana semasa penyediaan pentadinda, murid hanya perlu menulis ringkasan atau poin-poin utama dan menghuraikan secara lebih terperinci semasa pembentangan. Dan yang ketiga, soal jawab ia bertujuan menjungkil pengetahuan sedia ada murid sesi soal jawab memberi faedah kepada pelajar seperti memperoleh pengetahuan baru menggalakkan pemikiran kritis meningkatkan kemahiran komunikasi memotivasikan pembelajaran secara dua hala mencetuskan idea baru dan membantu penyelesaian masalah Paparan slide membantu murid untuk lebih berminat dan fokus terhadap topik yang dipelajari. Paparan slide membantu pelajar memahami topik dan subtopik dengan lebih mudah melalui ringkasan buku teks. Pelajar boleh merujuk semula nota yang dipaparkan untuk mengukuhkan kefahaman atau mengulang kembali isi pelajaran. Selain itu, pelajar juga dapat menekankan input-input penting serta meningkatkan kefahaman terhadap topik yang dipelajari. Dan yang terakhir sekali adalah pembentangan wakil kumpulan bagi menggalakkan interaksi sosial di dalam kelas. Ini kerana apabila wakil kumpulan dilantik untuk membentangkan tajuk pembelajaran, keterlibatan para pelajar terhadap situasi di kelas akan lebih meningkat dan suasana kelas akan menjadi lebih menarik. Pelajar dapat menganalisis dan mengingat ringkasan yang penting untuk topik tersebut serta menghuraikan dengan jelas sekurang-kurangnya 3 daripada 5 strategi dan mengetahui kesan kedatangan kuasa barat. Tambahan pula, soalan yang diajukan oleh pelajar lain kepada wakil pembentangan mampu memberikan impak penekanan terhadap maklumat yang disampaikan. Baiklah, itu sahaja daripada kumpulan kami. se assalamu alaikum